Konsert Rentak Sua Rasa bersama Celcom kembali lagi. Kali ini kami akan menggegarkan Melaka, bandaraya bersejarah. Datanglah beramai-ramai ke rakaman konsert Rentak Sua Rasa Melaka pada 31 Julai ini. Bertempat di dataran sejarah Air Keruh Melaka bermula jam 9 malam. Menampilkan barisan artis tanah air seperti Fabulous Cat, Nubhan, Six Sense, Kumpulan Nasyid Nirwana serta secilik idola kecil Azam dan Dayana bersama pengacaranya Aidit Marcelo. Kita jumpa di sana.